apabila kita berdiri di sini, kita patut berbangga kerana untuk 10 tahun, walaupun bertubi-tubi kali mereka cuba untuk patahkan kita, jatuhkan kita, mereka tidak berjaya. Kita makin, kita lebih kuat untuk menghadapi mereka. We have to reform the institutions of this country so that we can make Malaysia a better place. Kita perlukan satu jabatan peguam negara yang independen, yang bebas, boleh buat kerja untuk rakyat Malaysia. Dan saya beri jaminan di sini, kalau kita ambil alih, kalau kita berjaya mengkaji semula semua kes-kes ini, bila kita cari adanya bukti, kita akan ambil tindakan terhadap semua mereka yang terlibat cukup-cukup dan habis-habisan. Masalah negara ini kita semua tahu. Rasuah nombor satu. Kedua, ketirisan pada pihak kerajaan. Ketiga, masalah ekonomi. Kita perlu bersatu kalau kita nak berjaya menjamin masa hadapan untuk negara ini. We have to show that we are strong and we have to face Barisan Nasional and break Barisan Nasional in this coming elections. Be careful. We are ready and we will face you in the next elections and we will win. Terima kasih.